sejahtera kepada semua penjelajah rahsia alam dan warisan budaya yang sentiasa setia bersama kami. Selamat datang ke saluran yang membongkar tirai misteri di sekeliling kita. Pada setiap helayan kalendar, tersembunyi beribu rahsia. Pada hari yang biasa, ada pula yang sarat dengan getaran purba, bisikan nenek moyang dan amaran yang tidak terlihat. Hari ini, 6 November, mungkin kelihatan seperti hari biasa dalam putaran waktu. Bagi mata yang tahu melihat dan telinga yang mahu mendengar, ia adalah hari yang membuka lembaran kisah kepercayaan dan pantang larang yang mendalam terjalin rapat dengan ritme alam dan kehidupan seharian kita. Dalam konteks kebudayaan Melayu, adalah peluang untuk mendekatkan diri kepada Yang Maha Esa dan menghargai limpahan rezeki. Member tidak disambut dengan perayaan keagamaan besar yang ditetapkan tetap merupakan sebahagian daripada kitaran kehidupan yang mengajarkan kita erti kesyukuran, kesederhanaan dan hormat kepada alam. Pada hari-hari seperti ini, masyarakat dahulu seringkali menumpukan perhatian kepada adab, niat dan pentingnya mencari keberkatan dalam setiap tindakan. Mereka percaya setiap perbuatan, baik maupun buruk, akan membuahkan hasil yang setimpal. Ini adalah masa untuk bermuhasabah, merenung kembali ikatan kita dengan pencipta dan mengukuhkan hubungan sesama manusia serta alam sekeliling. Kisah-kisah lama yang diturunkan dari generasi ke generasi seringkali menjadi cerminan kebijaksanaan dan peringatan. Salah satu legenda yang paling kuat mengajar kita tentang keserakahan, kekuasaan dan batas-batas campur tangan manusia terhadap alam gaib adalah kisah Puteri Gunung Ledang. Kisah ini bukan sekadar dongeng tetapi sebuah naratif mitologi yang kaya dengan simbolisme dan pengajaran mendalam yang masih relevan hingga kini. Bayangkan sebuah gunung yang diselimuti kabus misteri, puncaknya menusuk awan dan di situlah bersemayam seorang puteri yang kecantikannya tiada tara, seorang penjaga alam yang berkuasa. Namanya Puteri Gunung Ledang. Khabar angin tentang kejelitaan dan kesaktiannya sampai ke telinga Sultan Melaka, Sultan Mahmud Shah. Baginda yang sudah memiliki segalanya mendambakan putri ini menjadi pemaisurinya. Namun, putri Ledang bukanlah wanita biasa yang mudah tunduk kepada nafsu duniawi. Beliau adalah makhluk mistik yang keindahan dan kuasanya terikat rapat dengan alam dan bukan untuk diperdagangkan. Dengan penuh kesungguhan dan sedikit keangkuhan, Sultan Mahmud Shah menghantar utusan-utusannya Masuk laksamana terbilang Hang Tua untuk meminang puteri. Perjalanan ke puncak gunung ledang penuh cabaran dan ujian seolah-olah alam sendiri cuba menghalang mereka. Akhirnya, Hang Tua, pertolongan jin dan makhluk halus yang menjadi penjaga gunung berjaya tiba di puncak. Namun, beliau tidak bertemu putri secara langsung sebaliknya menerima pesan dari wakilnya seorang wanita tua yang misteri yang sebenarnya adalah jelmaan putri sendiri putri gunung ledang menetapkan tujuh syarat pinangan yang mustahil dipenuhi syarat-syarat itu bukan sekadar permintaan tetapi sindiran pedas terhadap keserakahan dan keangkuhan manusia Antara syarat-syarat itu termasuklah jambatan emas dan jambatan perak dari Melaka ke Gunung, Ledang, tujuh dulang hati nyamuk, tujuh dulang hati kuman, setempayan air mata dara, setempayan air pinang muda dan yang paling mengerikan, semangkuk dorah anak raja, putra Sultan Mahmud Shah sendiri. Syarat terakhir ini adalah kemuncak ujian menunjukkan bahawa tiada apa yang mustahil untuk dipenuhi oleh seorang raja jika benar-benar berkeinginan namun ia datang dengan harga yang sangat mahal mengorbankan darah daging sendiri Sultan Ahmad Shah terkesima dengan syarat-syarat itu menyedari bahawa hasratnya untuk memiliki puteri adalah satu kesilapan besar beliau gagal memenuhi syarat terakhir kerana walau bagaimana besar kuasanya beliau tidak sanggup mengorbankan anaknya sendiri putri gunung ledang bukan sahaja menolak pinangan tetapi juga memberikan pengajaran yang amat pedih keagungan kekuasaan duniawi tidak dapat menundukkan keagungan alam dan spiritual sejak peristiwa itu dikatakan melaka mula mengalami kemerosotan kisah ini menjadi peringatan bahawa keangkuhan dan nafsu serakah boleh membawa kepada kehancuran dan ada batasan yang tidak boleh dilangkaui manusia terutamanya dalam urusan yang melibatkan alam gaib dan kuasa mistik. Ia mengajarkan kita untuk hidup dengan sederhana, menghargai apa yang ada dan sentiasa menjaga adab dan hormat terhadap segala makhluk baik yang nyata mahupun yang tersembunyi. Mari kita beralih kepada tanda-tanda takdir yang sering diperhatikan pada hari-hari seperti 6 November, di mana alam seolah-olah cuba berkomunikasi dengan kita melalui bisikan dan petunjuk, petua dan petanda. Satu, jika awan mendung menyelubungi langit tanpa henti sejak pagi namun hujan tidak turun sehingga senja. Ini sering ditafsirkan sebagai tanda rezeki yang masih tertangguh atau halangan dalam perjalanan hidup. Masyarakat dahulu percaya seolah-olah alam sedang menahan rezeki atau rahmat yang sepatutnya jatuh. Ia mungkin menjadi isyarat untuk lebih bersabar dan terus berusaha tanpa putus asa. 2. Bunyi cengkerik lebih nyaring dari biasa pada waktu tengah hari. Bunyi cengkerik biasanya aktif pada waktu malam jika ia kedengaran nyaring pada siang hari terutama di kawasan yang tidak biasa. Ini dipercayai membawa petanda perubahan cuaca mendadak, kemungkinan ribut atau hujan lebat yang akan datang. Ia juga kadang-kadang dikaitkan dengan kehadiran sesuatu yang tidak kelihatan yang sedang merayau-rayau. Tiga, Burung layang-layang terbang sangat rendah dan berkelompok-kelompok. Ini adalah petanda klasik bahawa hujan lebat atau ribut akan tiba. Serangga yang menjadi makanan burung ini terbang rendah sebelum hujan, menyebabkan burung-burung turut terbang rendah untuk memburu. Ia juga boleh melambangkan perjalanan atau penghijrahan yang akan berlaku dalam kehidupan seseorang. Empat Bunga-bunga di taman layu lebih cepat dari biasa walaupun dijaga rapi. Ini dipercayai sebagai petanda kesihatan ahli keluarga yang kurang baik atau adanya energi negatif di dalam rumah. Alam flora sering dianggap sensitif kepada getaran di sekelilingnya dan kelayuan yang mendadak boleh menjadi amaran untuk lebih peka terhadap keadaan orang tersayang bau wangi kemenyan atau bunga melur tercium tiba-tiba tanpa sumber yang jelas ini adalah petanda yang sering dikaitkan dengan kehadiran makhluk halus atau penunggu di persekitaran ia boleh jadi peringatan dari alam lain atau sekadar melintas sahaja penting untuk tidak panik tetapi cukup untuk menyedari kehadiran mereka dan sentiasa memanjatkan doa petanda harian dan kewangan sudu. Sudu atau garpu terjatuh ke lantai ketika sedang makan. Jika sudu jatuh, dikatakan ada tetamu wanita yang akan datang. Jika garpu, tetamu lelaki. Ini adalah kepercayaan lama yang mengajar kita untuk sentiasa bersedia menerima kunjungan tetamu, melatih sikap ramah dan terbuka. Siling lama di tempat yang tidak dicangka dipercayai sebagai petanda rezeki tak terduga akan datang. Ia adalah isyarat bahawa sedang memberi kepada anda dalam bentuk peluang atau kejutan baik. setelah shiling itu sebagai pelaris kecil. 3. Jika api dapur tiba-tiba sukar menyala atau padam sendiri ketika memasak, ini dikaitkan dengan kemungkinan halangan dalam urusan atau kewangan Mungkin isyarat untuk lebih berhati-hati Dalam perbelanjaan Atau menyelesaikan masalah rumah tangga Yang tertangguh Mimpi pada malam ini Mimpi sering dianggap Sebagai gerbang ke alam bawah Sedar Membawa pesan dari alam gaib Atau refleksi di diri kita Jika anda bermimpi pada malam 6 November Mimpi tentang air yang jernih Dan mengalir tenang ini adalah petanda baik melambangkan ketenangan jiwa, kebersihan hati dan rezeki yang lancar. Air yang mengalir juga menunjukkan kelangsungan hidup dan pembersihan diri. Mimpi tentang ular yang membelit tetapi tidak menyakiti. Ular sering melambangkan kebijaksanaan, transformasi atau bahaya tersembunyi. Jika tidak menyakiti ia boleh bermakna anda akan mengatasi musuh atau masalah atau menghadapi perubahan besar dalam hidup anda yang akan membawa kebaikan. Namun, ia juga boleh menjadi peringatan untuk berhati-hati dengan orang-orang di sekeliling. Mimpi tentang orang tua yang memberikan nasihat ini melambangkan anda akan menerima petunjuk atau bantuan dari sumber yang tidak dijangka. Mimpi sering kali mewakili kebijaksanaan nenek moyang atau bimbingan ilahi. Perhatikan nasihat yang diberikan dalam mimpi tersebut. Ia mungkin kunci kepada penyelesaian masalah anda. Mimpi tentang burung yang terbang bebas di langit. Ini adalah simbol kebebasan, pelepasan dari masalah dan cita-cita yang tinggi. Ia menandakan bahawa anda akan mencapai impian anda atau merasa lega dari beban yang selama ini membelenggu. Mereka yang lahir pada hari ini, individu yang dilahirkan pada 6 November seringkali memiliki kepribadian yang unik dan mendalam. Mereka cenderung bersifat pemerhati yang tajam. Mereka memiliki kemampuan luar biasa untuk melihat di sebalik tabir memahami nuansa kecil yang terlepas pandang oleh orang lain. Mereka berfikir secara mendalam dan jarang membuat keputusan terburu-buru, keintuitif dan berempati, memiliki kepekaan terhadap perasaan orang lain dan sering dapat merasakan apa yang tersimpan di hati seseorang. Intuisi mereka seringkali tepat dan memimbing mereka dalam membuat pilihan yang baik kreatif dan artistik ramai di antara mereka memiliki bakat dalam seni muzik atau penulisan mereka mampu mengekspresikan diri dengan cara yang unik dan menarik pencari kebenaran mereka tidak mudah menerima sesuatu secara bulat-bulat sentiasa ingin menggali kebenaran di sebalik setiap perkara ini menjadikan mereka seorang yang berpengetahuan luas dan berprinsip sedikit misteri atau penyendiri. Kadang-kadang mereka kelihatan sukar didekati atau pendiam namun sebenarnya mereka hanya memilih siapa yang layak memasuki lingkaran dalam mereka. Mereka menghargai privasi dan ruang peribadi. Istimewa pada hari ini. Pada 6 November, antara nama-nama yang sering disambut sebagai hari kelahiran ialah Aziza. Bermaksud yang mulia yang berharga, mereka yang bernama Azizah seringkali memiliki kekuatan dalaman dan keazaman yang tinggi. Mereka adalah individu yang dihormati dan disegani, memiliki maruah diri yang tinggi serta mampu memimpin dengan kebijaksanaan dan kasih sayang. Mereka juga dikenali kerana sifat setia dan jujur, menjadi tiang kekuatan kepada keluarga dan sahabat. Kamal bermaksud kesempurnaan atau kesempurnaan agama. Mereka biasanya memiliki sifat yang tenang, berfikiran rasional dan sentiasa berusaha untuk mencapai kesempurnaan dalam setiap perkara yang dilakukan. Mereka jujur, bertanggungjawab dan sering menjadi sumber inspirasi kepada orang lain. Zaharah berasal dari perkataan Arab Zahra yang bermaksud bunga atau berseri individu bernama Zahara seringkali dikaitkan dengan kecantikan, keanggunan dan keceriaan. Mereka membawa kebahagiaan kepada persekitaran mereka dan memiliki hati yang baik. Kita selami tradisi dan ritual yang boleh diamalkan pada hari ini. Bukan sahaja untuk mencari keberkatan tetapi juga untuk mengukuhkan ikatan dengan warisan spiritualiti kita. 1. Kumpulan doa selamat dan kesyukuran Tujuan, memohon keberkatan, keselamatan dan rezeki dari Allah SWT serta menzahirkan rasa syukur atas segala nikmat yang diberikan. Ia juga bertujuan membersihkan energi negatif dari rumah dan penghuninya. Apa yang diperlukan? Niat yang ikhlas, sepinggan dua makanan ringkas yang dimasak sendiri contohnya pulut kuning atau kuih mui tradisional dan sebotol air kosong untuk dibacakan doa. Bila dan bagaimana, sebaik-baiknya dilakukan selepas solat maghrib atau isyak. Kumpulkan ahli keluarga, hidangkan makanan di tengah-tengah. Mulakan dengan bacaan Al-Fatihah, diikuti dengan surah-surah pendek, selawat dan kemudian doa selamat yang ringkas boleh juga membaca Ya'asin jika berkesempatan. Akhiri dengan meniup ke dalam air kosong yang disediakan yang kemudiannya diminum oleh ahli keluarga atau dipercikkan ke sudut-sudut rumah sebagai pendinding. Selepas itu, nikmatilah juadah bersama keluarga. Selepas ritual, teruskan dengan amalan bersedekah walau sedikit kepada fakir miskin atau mereka yang memerlukan. Ini akan melipat gandakan pahala dan keberkatan. 2. Mandi bunga dan pembersihan diri. Untuk membuang aura negatif, menyegarkan semangat, membersihkan diri dari badi atau sial, dan menarik energi positif serta seri ke dalam diri. Ia adalah ritual pembersihan spiritual yang diwarisi dari nenek moyang. Apa yang diperlukan? Tujuh jenis bunga yang berlainan warna, contohnya mawar, melur, cempaka, kenanga, orkid, bunga raya, kertas, beberapa hirisan limau purut atau limau nipis, air bersih secukupnya dan baldi atau bekas untuk bancuhan. Bila dan bagaimana? Seelok-eloknya dilakukan pada pagi hari sebelum matahari terbit sepenuhnya atau petang sebelum maghrib. Campurkan semua bunga dan hirisan limau ke dalam baldi berisi air. Sebelum mandi, bacakan selawat dan niat yang baik. Memohon agar diri dibersihkan dari segala keburukan dan diserikan dengan kebaikan. Mandilah seperti biasa terlebih dahulu. Kemudian curahkan air bancuhan bunga ini perlahan-lahan ke seluruh tubuh dari kepala hingga ke kaki sambil berniat dalam hati untuk membuang segala kesialan dan menarik tuah. Jangan bilas lagi selepas itu, biarkan air bunga kering di badan. Selepas ritual, pakailah pakaian yang bersih dan terang. Hati perlu bersih dan niat mesti tulus untuk melihat hasilnya. Bunga-bunga yang digunakan boleh ditanam semula atau dibuang ke tempat yang bersih, bukan di tempat kotor. 3. Menjaga tumbuh-tumbuhan berkhasiat di sekeliling rumah. Tujuan Bukan sekadar untuk kecantikan, tetapi juga sebagai pendinding dari gangguan makhluk halus, penarik rezeki dan penawar penyakit mengikut kepercayaan lama. <tuk> Melambangkan kesuburan dan kehidupan Apa yang diperlukan Tanah pokok, serai wangi, pandan atau kemuning Tanah yang subur, baja dan peralatan berkebun Bila dan bagaimana Tanamlah pada pagi hari ini Dengan niat yang tulus Siram dan jaga pokok-pokok ini Dengan penuh kasih sayang Percayakan bahawa setiap daun yang tumbuh akan membawa rezeki dan perlindungan kepada rumah anda. Serai wangi dipercayai menghalau nyamuk dan serangga jahat serta gangguan jin. Pandan pula dipercayai mewangikan rumah dan membawa ketenangan. Ritual Sebercakap dengan pokok anda, siram ia dengan air yang dibacakan selawat. Perjalanan ini mengajar kita untuk menghargai alam dan mengambil manfaat daripadanya. Tradisi kulinari hari ini. Pada hari seperti 6 November yang sarat dengan getaran spiritual dan warisan, makanan bukan sekadar pengisi perut tetapi juga simbolik. Makanan yang disediakan selalunya ringkas, berkhasiat dan sering dikongsikan pulut kuning dengan rendang hidangan ini adalah lambang kesyukuran dan kemakmuran pulut kuning yang berwarna keemasan melambangkan kemewahan dan rezeki manakala rendang pula melambangkan kemantapan dan keunikan budaya ia sering disajikan dalam majlis kesyukuran kecil di kalangan keluarga dipercayai membawa berkat dan mengukuhkan silaturahim bubur lambuk Bubur lambuk, terutamanya yang dimasak dengan pelbagai herba dan rempah ratus, adalah makanan yang menenangkan dan berkhasiat. Ia melambangkan kesederhanaan, penyatuan dan keprihatinan. Sering dikongsi bersama jiran tetangga sebagai tanda muhibbah dan persaudaraan. Menghasilkan bubur lambuk dipercayai membuka pintu rezeki dan mengeratkan hubungan. Kini, mari kita beralih kepada larangan keras pada hari ini. Pantang larang yang diwarisi dari nenek moyang. Bukan sekadar kepercayaan kosong tetapi syarat dengan sebab-sebab mistik dan amaran tentang akibat jika ia dilanggar. 1. Jangan sesekali mengumpat atau memburuk-burukkan orang lain. Sebab mistik, lidah yang tidak terkawal pada hari ini dipercayai akan menarik badi atau sial kepada diri sendiri setiap perkataan buruk yang dilemparkan kepada orang lain akan kembali kepada pengucapnya dalam bentuk kesukaran hidup atau penyakit energi negatif dari perkataan itu akan melekat pada diri anda menyebabkan rezeki tersekat dan hubungan sosial menjadi renggang akibat selain dosa di sisi agama anda akan sentiasa berada dalam kebimbangan rezeki menjadi sempit dan hubungan anda dengan orang di sekeliling akan dilanda masalah anda mungkin akan merasa gelisah dan tidak tenang 2 jangan membazirkan makanan walau sebiji nasi sebab mistik makanan adalah rezeki dari tuhan membazirkan makanan pada hari ini dianggap menyisihkan keberkatan dan menjemput kemiskinan dipercayai bahawa setiap butir nasi ada penunggunya atau malaikat rezeki jika dibazirkan ia akan merajuk dan pergi dari rumah anda akibat anda mungkin akan mengalami kesusahan kewangan rezeki menjadi kurang atau sentiasa berasa tidak cukup walaupun memiliki banyak selain itu ia juga menarik lapar kepada keluarga anda Elakkan memotong kuku pada waktu malam. Sebab mistik, kepercayaan lama mengatakan memotong kuku pada waktu malam akan menjemput roh-roh jahat atau jembalang untuk mendekati anda. Ia juga dipercayai melemahkan semangat diri dan menjadikan anda mudah diserang penyakit halus. Sesetengah cerita mengatakan potongan kuku itu akan menjadi makanan bagi makhluk halus. Akibat anda mungkin akan berasa tidak tenteram, mudah jatuh sakit atau mengalami gangguan tidur. Aura perlindungan diri juga menjadi lemah. Jangan menyapu sampah keluar pintu rumah pada waktu senja atau malam. Sebab mistik. Ini adalah pantang larang yang sangat kuat. Menyapu keluar rumah pada waktu itu dipercayai akan menyapu keluar rezeki dan keberkatan dari rumah seolah-olah anda menolak tuah dan peluang baik yang ingin masuk ke dalam rumah. Energi negatif pula akan kekal di dalam sedangkan energi positif dihalau keluar. Akibat, rumah akan sentiasa berasa kosong, rezeki sukar masuk dan keluarga mungkin mengalami masalah kewangan yang berpanjangan. Jangan duduk di atas bantal sebab mistik. Bantal adalah tempat kepala bahagian tubuh yang mulia. Di atasnya dianggap tidak beradab dan boleh menyebabkan bisa atau bisul tumbuh di anggota badan. Dari itu ia dipercayai menyinggung perasaan penjaga rumah atau roh nenek moyang yang dihormati. Akibat, anda mungkin akan mengalami sakit badan, bisul, atau sering berasa tidak sihat tanpa sebab yang jelas. Ia juga dikaitkan dengan penurunan seri pada wajah. 6. Elakkan bersiul di dalam rumah pada waktu malam. Sebab mistik, bersiul pada waktu malam dipercayai memanggil penunggu atau makhluk halus yang tidak diundang untuk masuk ke dalam rumah bunyi siulan itu dikatakan menarik perhatian entiti-entiti dari alam lain yang mungkin tidak berniat baik. Akibat, rumah mungkin akan terasa seram, sering berlaku kejadian aneh atau penghuni akan berasa tidak tenang dan mudah terganggu. Ketujuh, jangan biarkan pakaian tergantung di ampayan luar rumah semalaman. Sebab mistik Pakaian yang dibiarkan tergantung semalaman dipercayai akan dipinjam atau disarung oleh makhluk halus. Ada juga yang mengatakan ia akan diserap aura negatif malam yang kemudian boleh menjejaskan si pemakai. Pakaian tersebut mungkin akan membawa sial atau membuat si pemakai berasa tidak selesa, mudah sakit atau mengalami mimpi buruk. Ia juga dikaitkan dengan gangguan pada tidur dan ketenteraman. 8. Elakkan berhutang atau membuat janji yang tidak mampu ditunaikan. Sebab mistik, hari ini adalah hari untuk bersyukur dan bertanggungjawab. Berhutang tanpa keperluan mendesak atau berjanji kosong dipercayai akan menyusahkan diri di masa hadapan. Ia akan mengunci pintu rezeki dan menimbulkan masalah yang tidak dijangka. Akibat, anda akan sentiasa dibebani dengan masalah kewangan, hubungan dengan orang lain menjadi keruh dan kepercayaan terhadap diri anda akan berkurangan. 9. Jangan menyanyi di dapur. Sebab mistik, kononnya jika anak dara menyanyi di dapur, dia akan berkahwin dengan orang tua atau janda. Ini adalah kepercayaan yang mungkin bertujuan untuk mendidik anak-anak supaya fokus dan beradab di dapur yang merupakan tempat rezeki dan amanah keluarga. Akibat selain daripada petanda perkahwinan yang tidak diingini, ia juga dikaitkan dengan masalah dalam mencari jodoh atau rezeki yang tersekat. 10. Jangan membiarkan pinggan mangkuk kotor bertimbun semalaman. Sebab mistik ini dipercayai mengundang kehadiran syaitan atau makhluk halus ke dalam rumah. Kekotoran adalah tempat kegemaran mereka. Ia juga boleh menarik penyakit dan membawa ketidakberkatan kepada rezeki yang dimakan. Akibat rumah akan terasa tidak tenang, ahli keluarga mudah jatuh sakit dan rezeki yang masuk tidak akan berkat atau mudah habis begitu sahaja. Semoga dedahan ini kita semua dapat mengambil iktibar dan menghayati setiap ajaran nenek moyang kita dengan penuh hikmah. Kisan ini bukan sekadar pantang larang tetapi panduan hidup yang syarat makna. Teruslah mencari, teruslah belajar dan jangan pernah berhenti menghargai keindahan budaya dan misteri di sekeliling kita. Sampai, Sampai bertemu lagi di episod seterusnya. Semoga kita sentiasa dilindungi dan diberkati. Salam misteri, salam budaya.